Tuan-tuan dan perempuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, Semata tu saya rasa gembira kerana saya jumpa cikgu saya. Saya sebenarnya ting pernah tinggal di sini tahun 79 dan 80 di Kuala Semadar. Dan saya bersekolah di Sultan Ahmad Tajuddin. Tu cikgu Zainal tu cikgu bahasa Malaysia. Saya ketika saya bersekolah di Sri Mawangsa. Uh, nah, kerana ayah saya ni orang kerja Mada. jadi nah, saya pernah saya pernah main bunga api di masjid ni pada bulan uh, Ramadan uh, sekitar tahun 79 tahun 80. Waktu ada padang bola lagi ini. Dan begitu ramai lah kawan-kawan saya yang berada di kuartus JKR, Taman Kemunting ni. Naik ke dalam sampai hosbar, sampai ke uh, AJ sana tu. Tuan-tuan dan perempuan, kenapa hari anak bah ni sangat penting untuk dikira? Sangat penting kerana apabila Rasulullah SAW wafat, hmm? Uh, kalau kita hitung dalam perkiraan yang dipersetujui oleh banyak pandangan ahli akademik dan juga pandangan ulama Bahawa satu keturunan itu adalah 40 tahun Satu keturunan adalah 40 tahun Malah dalam nasab uh, Syekh uh, Daud Al-Fatani Yang lahir pada tahun 1720 Berarti Syekh Daud Al-Fatani ini adalah 300 tahun di belakang kita sebab kita dah 2022. Jadi ulama terkenal Syekh Daud Al-Fatani adalah alul baik daripada keturunan yang ke-32 Rasulullah Ha, jadi berarti Kita sekarang ni Berada walaupun bukan daripada Ketua atau al bait Tapi adalah umat ha, Yang antara daripada 37 ke 38 ha, Generasi ha, Daripada Islam Setelah wafatnya Rasulullah ha, Pada tahun 11 ha, Hijrah ha, Ataupun tahun 630 Masih ha, eh. Dan adalah penting untuk tuan-tuan tahu ha, Bahawa Pada zaman Rasulullah Sampailah pada zaman sahabat, zaman salafus soleh dan ulama-ulama besar yang menulis kitab tentang Islam. Bani Israel hanyalah dirujuk pada perkisahan di dalam Al-Quran. Bani Israel ni dirujuk pada perkisahan dalam Al-Quran. Di mana para ulama, sebab itulah kitab-kitab apa kenapa saya menyampaikan ceramah ni. Kerana nak menjumpai cerita ni dalam kitab-kitab adalah agak sukar. Kerana Bani Israel dirujuk di dalam kitab adalah sebagai kaum laknatullah yang kerana mereka ingkar kepada Nabi mereka. Nah, mereka ingkar kepada Nabi mereka Jadi tiap-tiap kali orang-orang ulama' dulu menulis Maka nak disampaikan contoh Tentang apa yang Allah laknat Maka di, disebutlah tentang Bani Israel Jadi selama 1370 tahun Daripada wafatnya Rasulullah Tidak ada sebarang orang yang pernah membayangkan Pada satu masa Bani Israel yang diceritakan dalam Al-Quran itu Muncul dengan benarnya Sebagai musuh kamu yang nyata iaitu hanya apabila mereka mengambil Palestin pada 15 hari bulan Mei 1948. Berarti para ulama dan juga para umat yang ada selepas daripada zaman Rasulullah, selepas wafat Rasulullah, sampailah mereka yang wafat pada 14 hari bulan Mei 1948 ataupun generasi yang kita sebut yang ke apa ni 36 atau 37 menerima Islam ni. Mereka hanya pernah mendengar ceramah tentang apabila dirujuk orang yang ingkar kepada Rasulullah, mereka adalah Bani Israel. Ha, kerana perang, kalau untuk tuan-tuan tahu bahawa apabila wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian dilantiknya Abu Bakar As-Siddiq sebagai Khalifah Islam yang pertama. Apabila Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah, maka diterusnya apa yang telah dirancangkan oleh Rasulullah. Karena sebelum Rasulullah wafat, dua minggu sebelum Rasulullah wafat, sebenarnya angkatan perang telah pun keluar. Kerana telah datang perintah pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa Islam ini apabila hendak berkembang, hendaklah dia pergi kepada timur dan barat. Di barat, musuh utama orang Islam adalah empire Romawi, iaitu empire Kristian Romawi. Manakala ke timur adalah empire Parsi Majusi ataupun Zoroastrian. Jadi keluar orang ni Tapi dua minggu kemudian Kerana mereka tak pergi jauh Maka baliklah mereka Kerana mengetahui berita bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah wafat Maka apabila naik Abu Bakar Siddiq sebagai khalifah Diteruskannya Sebab tu kalau kita membaca Orang oh, ini ni saya tak bawa buku Saya jual buku Abu Bakar Siddiq Tapi tak boleh, saya tak boleh beli secara live ni Apabila Abu Bakar Siddiq naik sebagai dua tahun yang pertama Ini nak, nak, nak bagi contoh kepada tuan-tuan di tengah apa kekacauan pun. Palestin adalah isu yang penting. Apabila Abu Bakar Siddiq naik, maka bermulalah petunjuk-petunjuk akhir zaman. kalau kita nak debat akhir zaman ni, akhir zaman ni bermula daripada zaman khalifah Abu Bakar Siddiq. Apabila wafat Rasulullah, tanah yang mengkebumikan Rasulullah belum pun hilang merah dia, maka muncullah nabi-nabi palsu. Maka muncullah enggan orang yang enggan membayar zakat. Muncullah orang yang mengata bahawa Islam itu telah pun berakhir kerana Muhammad telah pun wafat. Muncullah orang-orang yang telah murtad. Dan pada waktu yang sama, muncullah perpecahan dalam Islam. Apabila dua pihak mencalonkan dua orang yang berbeza untuk menjadi khalifah. Orang-orang ansar dan orang-orang muhajir telah berpecah. Untuk memerdih sama ada memilih Ali bin Abi Talib kerana kedudukannya yang rapat sebagai menantu Rasulullah. Ataupun memilih Saidina Abu Bakar As-Siddiq kerana dia melihat dia dilihat sebagai sahabat yang paling kanan dengan Rasulullah. Tapi pada waktu yang kelam kabut tuan-tuan, ketika Abu Bakar mengangkat pedang dan mengisytiharkan jihad, dalam waktu yang sama dia harus berhati-hati kerana dia tidak mau memecah belahkan lagi hubungan dia dengan Ali bin Abi Talib. Dia tak mau memecah belahkan lagi tentang orang Ansar dan orang Muhajir yang pada waktu itu berbeza pandangan. Dia tetap meneruskan rancangan apa Rasulullah kata pergi dan sebarkanlah Islam ke sebelah barat yakni menawan kawasan-kawasan penting di bawah Empire Romawi dan kemudian pergilah ke timur tebusilah Empire Parsi Majusi Zoroastrian maka tu saudara dengar cerita tentang bagaimana Khalid Ibn Walid mengetuai angkatan perang yang sangat dahsyat dan seorang pemuda yang berusia 16 ada sirah mengatakan 16 ada sirah mengatakan 18 tahun iaitu Sa'b bin Abi Waqas yang merentas wilayah Khorasan mengembangkan Islam sampailah ke negeri China. Apa yang saya nak ingatkan kepada tuan-tuan sekalipun sekarang kita ni banyak masalah. sama seperti mana Abu Bakar mengambil alih kepimpinan selepas Rasulullah wafat lagilah banyak. Di zaman di mana orang mengumumkan Nabi-Nabi palsu, orang mengatakan Islam telah pun berakhir, orang tak mau bayar zakat kerana kabilah-kabilah yang kaya ni, dia kata dia pun bayar zakat. Tapi duit zakat diberi kepada kabilah orang yang miskin kerana orang Arab ni asabiah As dia sangat kuat. Ha, maka kata Abu Bakar, barang siapa yang beriman kepada Allah, Allah itu ada. Ha, sesungguhnya Muhammad hanyalah pesuruh Allah dan dia akan meninggal sebagai orang yang biasa. Itu antara khutbah yang sangat terkenal ketika orang kata Islam ni telah berakhir dan Muhammad telah wafat. Ha, tetapi kata Abu Bakar sesungguhnya orang yang datang menerima Islam adalah untuk beriman dengan Allah dan Allah itu ada dan Muhammadnya adalah pesuruh Allah. Maka kematian itu adalah satu perkara yang mesti bagi manusia. Jadi kalau hari ini semua orang menganggap bahawa kita ada masalah. Di tempat kita ada orang tak makan, di tempat kita pun ada kesusahan, di tempat kita pun ada perpecahan. Maka kita kata abaikanlah Palestin maka itu hilanglah panduan kita tentang Khalifah Rashidin. Tuan-tuan nak sebut tentang bahawa kita ni orang-orang sunni yang sangat berpegang kepada Khalifah Rashidin. Tentang sahabat. Kita duduk ambil contoh. Kadang-kadang sebahagian daripada sunnah, sebahagian daripada amal yang saudara lah ambil kerana diriwayatkan oleh para sahabat. Tapi saya peringatkan kepada tuan-tuan juga bahawa para sahabat juga meriwayatkan satu akhlak yang sangat tinggi di tengah-tengah orang Islam di kota Mekah di Madinah juga mengalami masalah Selepas wafat Rasulullah Tidak ditangguh barang sehari Maksudnya lepas angkatan dia dah pergi 2 minggu Dia dengar berita Rasulullah balik, dia balik Pada waktu itu Kata Abu Bakar, selepas selesai saja Majlis Rasulullah dikebumikan, pergi Teruskan, walaupun ada Perdebatan pada waktu itu, sebahagian orang kata Berkabunglah, tapi kata Abu Bakar, tidak Kerana ketika Muhammad Gering pun Muhammad telah menghantar Orang-orang ini pergi untuk berjuang jadi saya ingatkan kepada tuan-tuan, bahawa bagaimana apabila syaitan menipu manusia, maka diberinya beberapa alasan yang muluk dalam hati kita, diberikan dengan mengatakan bahawa hendaklah kita bagi makan orang yang lebih susah 40 pintu daripada rumah kita, hendaklah kita menjaga kawasan kita ini supaya perpaduan Islam itu lebih ada dan lebih apa. Sebab apabila syaitan tidak akan menipu orang yang baik tuan-tuan ni, -tuan, dengan menanamkan prasangka dan kejahatan, Maka syaitan akan mengelirukan orang yang baik seperti tuan-tuan Jadi mudiakan oleh Allah yang berada dalam masjid ni Dengan menyimpan ketamakan yang tersembunyi Iaitu dengan menyimpan dengan mengatakan kebahagiaan kita itu adalah lebih penting Ketakwaan kita itu lebih penting Bahawa menjaga agama dan menjaga orang yang sebangsa dengan kita itu lebih penting Maka itu kita abaikan uh, Palestin. Ini saya cerita daripada prinsip bagaimana kita nak membetulkan pandangan kita Kalau sekiranya kita menganggap para sahabat adalah rujukan kita Para sahabat kepada para sahabat adalah rujukan kita Para salafus soleh adalah rujukan kita Maka kita kena ingat Sekejap saya cerita sejarah yang panjang Selepaslah uh, 500 tahun saudara, apabila wafatnya Rasulullah Datang Salahuddin Al-Ayubi Membebaskan kota Mekah Kalaulah Salahuddin kata pada tu waktu saya bermula macam ni eh. Ya. Ha, kita masuk ke cerita dia pada tahun 1897 telah lahir seorang Yahudi yang dianggap sebagai bapa Yahudi moden bernama Theodor Herzl. Theodor Herzl ini adalah seorang Yahudi yang mempunyai kepakaran kebijaksanaan kerana dia adalah seorang penulis, dia adalah seorang seniman, dia adalah seorang pemikir, dia adalah seorang wartawan dan dia adalah seorang orator iaitu penceramah yang sangat baik. Theodor Herzl telah menulis sebuah kitab yang menjadi rujukan kepada orang-orang Yahudi yang berjodoh Judastat. Judastat ni bunyi dalam bahasa Hebrew, dalam bahasa yang mudah adalah sebuah negara Yahudi. Judais adalah merujuk kepada panggilan mereka di Eropah iaitu orang-orang Yahudi apabila mereka mengamalkan ajaran amal agama mereka mereka adalah Judais. Stat adalah state. Ha, jadi menubuhkan sebuah negara Yahudi. Oleh kerana orang Yahudi ini menjadi satu-satunya bangsa di dunia yang menguasai ekonomi dan menguasai begitu banyak pengaruh perniagaan di Eropah tetapi tidak bernegara. Orang, orang Yahudi ini apabila datangnya seorang pemimpin uh, raja Rom uh, sekitar 2800 tahun sebelum lahirnya Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. 2800 tahun sebelum lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebahagian daripada mereka beriman dengan ajaran Isa alaihi salam. Jadi apabila datangnya raja Rom dan raja Rom mengatakan dirinya itu adalah tuhan yang perlu disembah, maka orang-orang Yahudi lari meninggalkan tanah air mereka kerana mereka ingin menyimpan keimanan mereka. Ini generasi yang beriman pada ajaran Musa AS kerana mereka tidak pernah menyempak tak mau menyembah seorang raja Romawi yang mengisytiharkan dirinya tuhan maka orang ini lari meninggalkan uh, bumi Palestin. Tinggal hanya sejumlah orang Yahudi. Kebanyak-banyak banyak orang Yahudi melarikan diri, maka melarikanlah dia mereka diri di atas bumi Rusia. Sebagian besar telah lari ke Ethiopia di Afrika, sebagian besar juga ada di Iraq, sebagian besar juga ada uh, di bumi uh, apa ni Lebanon dan sebagian besar telah sampai ke Eropah. Dan bangsa Yahudi yang lari ke Eropah menjadi bangsa yang paling berjaya. Uh, ini kalau saudara mengkaji sejarah, Apabila uh, Raja England ingin mengamalkan monogami Raja England ini dia nak kahwin dua Maka dia harus memisahkan diri dia daripada gerakan Vatican Kerana Vatican pusat ajaran Kristian Tidak membenarkan uh, berkahwin lebih daripada satu Sejak itulah British Gereja-gereja uh, yang ada di United Kingdom ini Sekarang ini terpisah daripada gereja Vatican uh, Di Vatican Kerana Vatican tidak membenarkan Mana-mana uh, orang berkahwin lebih daripada satu tetapi raja England pada tahun itu ingin berkahwin lebih daripada satu maka dia mengumumkan gereja uh, apa ni united kingdom atau gereja di bawah kerajaan uh, apa inggris uh, tidak lagi akan mengikat dirinya dengan sebarang bentuk uh, pandangan daripada paus uh, di gereja Vatican kerana itu bermulalah perang sindir menyindir antara orang-orang daripada british atau orang-orang inggris dengan orang-orang itali salah satu sindiran yang ditulis oleh istana uh, Inggeris kepada orang-orang uh, apa ni uh, Itali adalah dalam karya Shakespeare yang sangat uh, terkenal iaitu Saudagar Besar dari Venice di mana Shakespeare menghina orang-orang uh, Itali sesungguhnya negara kamu ini kaya tetapi kayaan kamu dimiliki oleh orang Yahudi uh, daripada data itulah kita dapat tahu 400 tahun dulu kerana Shakespeare ni kehidupannya adalah pada abad yang ke-17 jadi 400 tahun dulu pun Bandaraya Venice yang menjadi pelabuhan yang penting itu Telah pun dikuasai oleh orang Yahudi walaupun mereka tidak bernegara Jadi salah satu cara orang-orang Inggeris menyindir Orang-orang Itali Dengan mengatakan walaupun kamu hebat, ada raja yang hebat Vatican City tempat kamu Tetapi sesungguhnya Bukan bangsa kamu dan bukan agama kamu Itu bukan agama Kristian Kerana orang Yahudi dan juga orang yang beragama Yahudi adalah orang yang menguasai ekonomi kamu. Jadi data sejarah tu kita dapat rujuk bahawa bangsa Yahudi telah menjadi bangsa yang kaya di Eropah sekitar abad yang ke-16 dan abad yang ke-17. Jadi pada tahun 1897 kita dapat bayangkanlah bahawa tentulah orang Yahudi ini ramai menjadi sangat berpengaruh di Eropah hingga muncullah seorang lelaki bernama Theodor Herzl T H E O D O R H E R Z T L Theodor Herzl ni mengadakan satu perhimpunan di Basel, uh, Switzerland. Dia jemput 200 orang. Uh, sejarah sepakat mengatakan 200. Uh, walaupun tak jadi 198, tak jadi 201. Uh, sejarah menyebut, semua rujukan sejarah yang saya baca, menyebut 200 orang. Berarti orang-orang yang terpilih dan orang-orang yang sangat diperhatikan oleh Theodor Hazel sebagai orang yang memungkinkan uh, dalam pertemuan dia tu dia boleh menyampaikan hujah dia tentang Judah State bahawa mereka bersidang untuk melaksanakan satu plan yang sangat besar bahawa bangsa Yahudi yang tidak bernegara ini tetapi telah pun menjadi bangsa yang kaya dan sangat hebat di benua Eropah perlulah memiliki sebuah negara maka dalam perhimpunan di Basel pada tahun 1897 keluarlah istilah yang saya sebut tadi iaitu The Judai Start bahawa mereka telah sepakat dengan mengatakan yang kaya akan menolong dari segi kewangan yang bijak akan menolong dari segi penuh, apa ni, apa, cara mempengaruhi orang untuk percaya, manakala orang-orang yang berada dalam peringkat agama akan menentukan dua perkara. Kerana start diasaskan daripada bagaimana mereka memanipulasi ucapan Nabi Daud di Bukit Zion. Sebab tu dia nama Zionis kerana dalam sejarah Al-Quran pun disebut di mana apabila Nabi Daud alaihissalam naik ke puncak bukit. Dan menyampaikan ucapan pada pengikutnya dia. Maka dia kata bahawa Tanah yang dijanjikan oleh Allah Kepada mereka Iaitu tanah untuk mengembangkan ajaran Yahudi Ketika Yahudi ini Waktu ini Allah beriman kepada Allah eh? Tentang Islam belum sampai Di zaman Nabi Daud Maka Nabi Daud naik pada Bukit Zion Maka ditunjukkannya Bahawa kerajaan Yang, yang kita ini yang beriman kepada Allah Atau Alom dalam bahasa Hebrew Kerajaan ini akan bermula Daripada Nun di hujung Sungai Nil Berarti dalam wilayah negeri Mesir sebab tu saudara tengok bendera Yahudi tu Sampai Google tengok sekarang tu Dia ada satu line biru di atas Satu line biru di bawah Selain daripada Star of David tu Ada dua line Kerana itulah Bentuk yang telah diasaskan oleh The Judah Stat Bagaimana nak menubuhkan negara Yahudi Dengan dia kata Bukankah Nabi Daud alaih salam Ingatlah kita kata Nabi Daud alaih salam Tapi Yahudi akan menyebutnya sebagai King Daud Kerana Sulaiman dan juga Daud tidaklah nabi dalam ajaran orang Yahudi. Dia adalah raja. bila datang Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita mul kita mul ambil dan turun al-Quran maka diperbetulkan. sesungguhnya dalam orang Yahudi mengatakan kedua-dua ini raja tetapi kamu orang Islam telah menerima apa ni apa dipanggil wahyu baru bahawa kedua-duanya adalah nabi. Maka itu sebab tu kalau kita tengok dalam sebutan dia sebut King Solomon dan dia sebut King David. Jadi oleh kata-kata Nabi Daud bahawa kerajaan yang akan kita bangunkan sebagai kerajaan yang beriman kepada Alum atau Allah ni akan ada daripada sungai Nil di Mesir. Ha, ah, itu satu garis sungai tu yang dalam bendera dia yang biru tu. Yang kedua, ada lagi satu garis sungai. Bahawa adalah sampai ke sungai Epratus. Sungai Epratus ni adalah sungai yang ada di Iraq. Jadi bagi orang-orang Islam yang sampai sekarang percaya bahawa Yahudi tidak akan mengubah pendirian dia tentang The Judah State. Bagi pentaksub-pentaksub Zionis Mereka tak akan mengubah The Judaistic Sebab itulah sebahagian daripada The Greatest Israel Disebut bahawa dia akan Sampai ke Jeddah dan akan sampai ke Mekah dan akan sampai ke Iraq Cuma Kebelakangan ini Banyak orang tidak akan mempercakapkannya Kerana mereka fikir setelah 74 tahun Yahudi duduk Di atas bumi Palestin, Yang dirampasnya tanah Hanyalah sampai ke Baitul Maqdis ha, Ini saya ceritakan kepada saudara Selepas saja 1870, 1867 Ketika itu Empire Osmania adalah empire yang telah Pemulai melemah Kerana berlaku Banyak perpecahan Jadi Sultan Abdul Hamid yang kedua Antara Sultan yang warang Dia, tidak baca kalau kita baca kitab-kitab Ataupun riwayat kesultanan uh, uh, Kesultanan Osmania dia ni zaman yang seronok kita baca adalah zaman Sultan Murad kedua dan zaman Sultan Azan Sultan Abdul Hamid yang kedua. Di mana zaman Sultan Murad yang kedua tu lahirnya banyak kisah-kisah sufi. Ha, kerana Sultan Murad ni adalah seorang raja yang baik, maka banyak dengar cerita sufi pada zaman Sultan Murad. Tapi Sultan Abdul Hamid adalah Sultan Sultan Abdul Hamid yang kedua adalah sultan yang paling diuji kerana apabila dia memimpin Empire Osmania. Dia gagal menguatkan armada lautnya. Jadi banyak empire-empire Osmania yang ada mulai jatuh. Uh, itu kalau kita tengok daripada uh, abad uh, apa ni empire Osmania yang besar. saki uh, Sakibaki yang ditinggalkan oleh empire Andalus. Kerana Andalus adalah empire yang lebih besar. Iaitu Andalus bermula pada tahun 711 dan berakhir pada tahun 12 lebih. Berarti empire Andalus ni ada hampir uh, 400 tahun. Ha, di mana Islam ni kalau tuan-tuan tengok yang sang saudara melawat Granada kerana di situ ada saki baki Islam yang eh, hendak pergi ke Granada. Sultan Muhammad Qabus iaitu daripada salah sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memerintah Sevilla. Yang hendak sokong kelab Sevilla tu Sevilla tu adalah dulu wilayah Islam. Dan salah seorang daripada sultan dia yang terakhir yang kalah perang adalah Sultan Muhammad Qabus. Dan Sultan Muhammad Qabus ini adalah sultan yang ke-10 daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bererti sama pada zaman Syekh Qadir Jalani kerana Syekh Qadar Jalani juga adalah daripada yang ke-10 dalam keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, apabila orang Yahudi tahu masalah Sultan Zainal Abidin, eh, Sultan Abdul Hamid yang kedua adalah bagaimana dia nak mengekang kemunculan armada Kristian yang pada waktu itu, maka orang-orang Yahudi kata, pergilah kamu bertemu dengan Sultan Abdul Hamid, sesungguhnya tawarkanlah dia wang. Yang ini kata Theodore Hazel, tawarkanlah dia wang. Jadi dalam perhimpunan 1897, dia mengumpulkan wang daripada orang-orang Yahudi yang kaya kerana dia yakin Sultan Abdul Hamid akan memerlukan uh, wang untuk mengekuatkan armada laut dia. Maka dengan cara itu Sultan Abdul Hamid akan menjual bumi Palestin. Uh, ini dia baca dalam geopolitik dia waktu itu, dia baca angkatan luar Kristian semakin kuat, wilayah Islam telah pun jatuh, atau ha, masuk wilayah-wilayah yang pernah dikuasai oleh mereka di wilayah Mo Mo ni maksudnya di Afrika Utara. Ha, yang kalau saudara tengok stream saya tu saya jual kenapa kena baca buku Amir Abdul Qadir. Ha, itu zaman-zaman di mana Islam mula jatuh. Amir Abdul Qadir naik sebagai pahlawan jihad yang berperang ha, melawan tentera Perancis yang telah mengambil sebahagian daripada wilayah ha, negeri Aljira Al apa ni Aljazair, iaitu ataupun disebut sebagai uh, Algeria. Maka waktu itu telah kena kalah perang Maka Yahudi faham Orang Islam ataupun pemimpin Empire Osmaniyah Yang bernama Sultan Abdul Hamid yang kedua ni Pasti mahukan wang orang Yahudi Maka Theodor Hazel datang Dia datang, dia sendiri datang Kerana dia adalah seorang yang bijak Seorang yang mengetuai uh, masterpiece untuk menubuhkan negara Yahudi ni Dia datang dan bertemu dengan Sultan Abdul Hamid Yang pada waktu itu telah kehilangan begitu banyak wilayah Osmaniyah Uh, Sebahagian besar wilayah yang jatuh banyak pada waktu itu adalah wilayah mereka yang berada di kawasan Afrika Utara Iaitu daripada Libya, Mesir, uh, Algeria, Morocco uh, Sampailah uh, apa ni, ke Tunisia Maka sampai maka dia orang jumpa dan dia tawarkan wang uh, Ada angka yang menyebut wang tu kalau ditukarkan dengan mata wang sekarang Nilainya adalah 20 bilion ringgit 20 bilion ringgit kalau nak buat perang besar lah ha, daripada zaman tu nilainya cukup untuk dia membina kapal-kapal baru bagi menyelamatkan wilayah dia daripada kalah tapi apa kata Sultan Abdul Hamid barang mana tanah pun yang dijajah oleh kami Osmania maka dia adalah milik kerajaan Osmania tetapi tidak Palestin kerana Palestin bukanlah yang kami jajah Palestin adalah yang telah diamanahkan dari Allah kepada kami untuk menjaganya bagi pihak orang Islam di seluruh dunia. Jadi 1867 dia gagal nak beli tanah. Maka dia balik. Tetapi orang-orang Yahudi telah pun mula memantau kerana dalam Judai Stat, orang Yahudi mahukan negara Yahudinya ini adalah di uh, apa ni bumi Palestin. Orang Yahudi telah pergi dan berunding dengan kerajaan British pada waktu itu, kerajaan Inggeris. Di mana seorang yang bernama Sir Arthur James. Dia adalah menteri dalam negeri manakala Rothschild adalah seorang Yahudi yang berjaya menyerap masuk dan menjadi bangsawan di kalangan orang Inggeris. Dia Yahudi Rothschild ni yang kita dok belajar teori, yang budak-budak dok tiup tentang teori uh, Freemason akhir zaman apa semua ni dia pegang pada Rothschild lah. kerana Rothschild adalah seorang bangsawan Yahudi yang berjaya menyerapkan diri dia hidup di kalangan istana dan di kalangan ahli politik orang putih, orang, orang British. Maka dia meminta pertolongan Sir Arthur James. Sir Arthur James ni adalah menteri dalam negeri. Sir Arthur James telah membentangkan apa yang dipanggil sebagai resolusi Balfour dalam Parlimen Britain untuk mengatakan bahawa orang-orang Britain haruslah menyokong orang-orang Yahudi Untuk membina sebuah negara di bumi Palestin. Resolusi itu saudara lebih banyak lah Deklarasi itu ada di internet Dokumen itu tak pernah dirahsiakan Saudara Google jumpa dokumen yang disebut sebagai Revolusi Belfort Kerana orang yang meluluskannya itu adalah Sir Arthur James Balfour Tuan-tuan dan Karena sejarah ni kalau saya sebut angka, tuan-tuan akan rasa pening dan rasa saya ni pasal bertahun-tahun. Ha, kerana minat dan kecintaan saya pada Palestin. Dan bila saya buat uh, dokumentari saya pergi ke Palestin tu dah tentulah saya kena tahu banyak tentang Palestin. Cuma dalam sesi yang mana tuan-tuan tak boleh ikut kelas sejarah yang panjang. Ha, saya nak, nak mengingatkan tentang saudara. Bahawa sesungguhnya kita taklah bercerita tentang Palestin. Sebab tu bila saya pergi mana-mana pun saya kata geopolitiknya orang menyebut Palestin. Tapi akidahnya kita menyebut tentang Masjid Al-Aqsa. Tempat yang disebut ketiga paling suci dalam umat Islam. Ah barangkali siapa kamu bersolat di Mekah di, di apa ni uh, Baitullah, maka solat kamu adalah seribu pahala. Barang siapa yang bersolat di Masjid Nabawi, maka solat kamu juga adalah seribu pahala. Maka ditanya lagi Barang siapa yang bersolat di Masjid Al-Aqsa kata Nabi Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa kamu mendapat 500 pahala. Ha, jadi kalaulah saya terus kisahkan tentang orang Palestin. Kita orang Melayu ni dia ada satu perangai kerana prasangka asabiah ni. Ha, kita dok maki arah asabiah ni kita ni kuat asabiah sebab tu kita mengatakan bahawa Rohingya itu Rohingya. Ha, kita tidak akan mengatakan bahawa Rohingya itu adalah saudara Islam kita. Ha, kerana kedudukan orang Rohingya itu tidaklah glamour untuk kita mengaku dia saudara Islam kita kecuali kalau kita melihat saudara Islam kita itu adalah orang Perancis saudara Islam kita itu adalah orang putih dan saudara Islam kita itu adalah orang Eropah ha, kerana telah ditanam dalam diri kita bahawa berbangga-banggalah kamu dengan orang yang hebat yang masuk Islam ha, sebab itu kita akan ada sifat berbangga-bangga dengan tapi kita tak tahu di mata Allah orang Islam ni semua sama ha, bagi tuan-tuan yang telah menunaikan haji ni kalau balik daripada haji Tuan-tuan tak faham tentang cerita saya adalah sedih Kerana apabila tuan-tuan bertawaf Tawaf dalam haji adalah satu perkara di mana Ibadah itu wujud untuk menjadikan semua orang percaya Tidak ada siapa yang lebih rendah martabatnya di mata Allah Dan tak ada siapa yang lebih tinggi martabatnya di mata Allah Maka itu tawaf diadakan ha, Sebab tu lagi sedih bagi orang yang apabila dia telah memenunaikan haji Dia tidak mendapat pengajaran daripada apa yang paling penting dalam tawaf Iaitu percaya bahawa semua orang di mata Allah Tidak kira kedudukannya Ataupun tidak kira daripada rendah mana dia datang Telah berlaku satu peristiwa dalam hidupnya Kalau dia menunaikan haji Bahawa dia telah menerima hakikat Pakaiannya yang besar pun harus ditanggalkan Manakala orang-orang yang biasa Yang hina hidupnya sekalipun dalam kelaparan Diberi juga pakaian putih Untuk bergerak dalam semua orang Maka dia dianggap sebagai perjalanan masyarakat kecil Besok nak mati menghadap Allah Sama lah kita dalam keadaan kita bertawaf. ha, Sebab tu saya ingatkan saudara-saudara Bahawa apabila kita sebut juga sejarah Palestin, Saya nak ingatkan juga saudara-saudara Jangan dihina barang siapa pun Kerana kaumnya Kerana bangsanya Kerana apabila kamu sampai Sakratul Maut Dan masuklah kamu ke dalam kubur Takkan siapa dia kamu tentang bangsa kamu yang akan ditanya adalah agama kamu Dan siapakah saudara kamu Maka haruslah kamu sebut Bahawa saudara kamu itu adalah semua orang Yang berpegang kepada kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ha, Jadi itu saya cerita supaya saudara ambil faham Dia bukanlah tentang Memerdekakan Palestin, Tetapi tentang mendapatkan kembali Masjid Al-Aqsa tempat ketiga Yang paling suci Di kalangan orang Islam ha, Karena telah disebut ha, Isra dan Miraj ya. Ha, berarti tadi kita solat ha, Subuh tu. No? Uh, solat subuh yang kita solat tadi tu dan solat-solat yang tuan-tuan jalankan dari segi rakaatnya dari segi lima kali uh, lima waktu seharinya semuanya berkaitan dengan Masjid Aqsa kerana di situ berlaku peristiwa Isra Mi'raj Mi di mana Nabi berisra daripada Mekah Ramah singgah di Masjid Aqsa kemudian bermikraj ke Sidratul Muntaha uh, dulu disebut naik ke langitlah lawa marah dia sebut ke Sidratul Muntaha di mana berlaku enam peristiwa yang penting dalam pergerakan Nabi daripada dia turun daripada uh, tu sebelum bermikraj berlaku enam peristiwa penting dan enam peristiwa penting itulah yang membentuk masjid-masjid di dalam Masjid Al-Aqsa. Di mana syukur Alhamdulillah saya berada dua kali di dalam kesemua enam masjid itu. Dan saya beritahu kepada saudara. Saya tak saya beritahu siapa yang dah pernah pergi Mekah, dan pernah pergi Madinah Ketika tuan-tuan menunaikan ibadah umrah atau tuan-tuan menunaikan ibadah haji telah tentulah besar tempatnya Kerana itu adalah tempat yang Allah janjikan seribu pahala Tapi bagi tuan-tuan yang -tuan, apabila tuan-tuan sampai sekiranya satu hari Allah izin Islam ini kembali mendapatkan masjid di tak dapat diperkecilkan juga kelebihan enam masjid yang berada dalam Masjid Al-Aqsa. Kerana Masjid Al-Aqsa ni bukanlah masjid yang saudara tengok dalam Google. Masjid Al-Aqsa ini ada satu kawasan 134,000 meter persegi Yang kira-kira 20 biji padang bola lebih kurang Dan di dalamnya ada 6 masjid ha, Jadi merujuk Masjid Al-Aqsa Ataupun dalam bahasa Arab Adalah masjid yang jauh Kerana bila berlaku Peristiwa Isra' dan Mi'raj tu ditanya oleh para sahabat ke mana ni. Nabi sebut aku telah pergi ke Masjid Al-Aqsa. Menggambarkan masjid yang jauh. Kerana kedudukannya jauh daripada Mekah. Ketika Nabi menceritakan peristiwa Isra' dan Mi'raj kepada sahabat-sahabatnya. Jadi tuan-tuan. Kalau Mekah dan Madinah ni semua orang dah merasa lah. Setiap orang berjalan dia akan mendapat uh, apa ibrah dia yang tersendiri. Ha, tapi saya beritahu enam masjid yang berada dalam kawasan Masjid Al-Aqsa juga adalah, adalah ibrahnya itu sendiri. Karena apabila Abu Bakar wafat pada tahun 632 Masih ataupun pada tahun 13 Hijrah, Nabi wafat sebelah Hijrah, Abu Bakar hanya dapat menjadi khalifah dua tahun, maka naiklah Umar Al-Khattab. Apabila naik Umar Al-Khattab pada waktu yang sama dalam tempoh dua tahun pemerintahan Abu Bakar, Khalid bin Walid ni dah menang banyak perang. Dia dah menang banyak perang Sampailah dia menang perang yang terakhir Sebelum dia diminta mengundurkan diri Sebagai panglima perang Kerana ketaksuban orang-orang yang mengikut dia berperang tu Kata sepupu dia Iaitu Umar Al-Khattab Dibimbangi Akan menjadikan Khalid ini Seorang yang kemudiannya Dianggap melebihi Daripada kewajaran seorang panglima perang jadi makam Khalid ni ada di home Saya sempat melawat Saya tengok masjid tu juga dibom teruk dalam perang Tapi gambar yang akhir dikirim orang tu Gambar makamnya uh, tu masih masih ada ha, Jadi tuan-tuan Apabila tentera Islam menjadi terlampau kuat Dan apabila naik Umar Al-Khattab Dia nak menerus untuk menalukkan Masjid Al-Aqsa Kerana ini melengkapkan tempat ketiga paling suci orang Islam Berada di tangan orang Islam Maka bergeraklah Umar dan apabila Umar Khattab sampai ke sana yang tinggal adalah orang-orang Kristian -orang dan orang-orang uh, Yahudi. Oleh kerana telah dengar berita tentang hebatnya Khalid bin Walid berperang. Gentarlah mereka kepada orang Islam. Ha, jadi pendeta Yahudi menunggu uh, kedatangan Khalid bin Walid dan kemudian ke uh, kedatangan uh, Umar Al-Khattab maka diserahnya kunci, kunci pintu kota. Ha, sebab tu tuan-tuan kena ingat semua tanah jajahan yang berasaskan perang Islam akan tukar dia menjadi masjid. Ah ha, sebab tu Masjid Umayyah, tempat makam uh, Nabi uh, Yahya, uh, tempat makam Saladin Ayyubi, tempat makam uh, Siti Ruqayyah cucu Rasulullah, tempat makam juga uh, tempat juga apa ni menyimpan uh, sebahagian daripada setengah orang kata kepalanya saja iaitu uh, Hasan uh, uh, anak Rasul Husin anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, uh, bila saja Masjidil Aqsa ni dapat ditawan. Maka Umar ni mengeluarkan fatwa, mengeluarkan apa ni pidato dia yang sangat penting yang dipanggil mimbar. Umar Al-Khattab kalau kita melawat ni mimbar Umar al Khattab tak berada dekat Masjid Al-Aqsa. Dia berada betul-betul di depan gereja Nevertity. Secara sejarahnya para ulama sepakat tidak wasak akidah kita untuk melawat kawasan tersebut dan tidak wasak akidah kita untuk percaya bahawa di situlah Maryam bersembunyi kerana dia menghamilkan Nabi Isa AS tanpa bapak jadi kita akan pergi dekat pintu tu kita masuk dalam gereja tu maka oleh kerana Kristian uh, di situ adalah Kristian yang berdarah Palestin. Palestin ni dia 80% Islam, 20% adalah Kristian. Ha, uh, kerana orang Palestin tak boleh menjadi orang Yahudi kerana Yahudi adalah agama hanya untuk bangsa dia saja. Jadi Kristian ni 80% adalah orang-orang Kristian -orang Islam, 20% adalah orang Kristian uh, Palestin. Jadi tuan-tuan boleh masuk lah, selalunya saudara bagi tahu uh, musalaman, saya seorang Muslim. Uh, maka padri membenarkan saya masuk. Pada tahun saya pergi tu Allah mudahkan jalan. Uh, sama ada saya, saya masuk sampai ke Sinok Yahudi, berjumpa dengan rabai Yahudi yang paling besar di Masjid Al-Aqsa. Saya juga dapat masuk uh, ke semua tempat lah, Sampai ke tempat yang kita tak boleh percaya Makam uh, Nabi Isa SAW Itu pun orang-orang uh, koptik uh, Seorang uh, padri koptik uh, Yang mengatakan bahawa Dia sekat orang lain Dia panggil saya dan dia suruh saya masuk uh, Tapi dia bagi tahu kepada saya Dia peringatkan uh, kamu adalah seorang Islam Maka adalah haram bagi kamu untuk percaya Bahawa ini adalah makam uh, Nabi Isa SAW tapi kamu bolehlah melawat sebab kamu dah berbaris nak ambil gambar sebab saya nak menyiapkan dua saya tu. Saya masuk dan hanya menganggap itu adalah melawat satu tempat kepercayaan orang Kristian. Kerana dalam kepercayaan Islam, Isa telah pun diangkat. Jadi tidak ditanam dan tidak dikebumikan. Jadi apabila Umar menyampaikan kutubah dia, maka Umar kata, oleh kerana mereka, sebab Umar ni memimpin perang yang pelik ni. Tak berlaku dah perang ni. Nah, perang yang lain ni, mana ada orang serahkan negara dia kepada orang Islam semuanya ditakluki dalam peperangan. sebab tu daripada Muhammad Al-Fatih dapat Constantinople pada abad yang ke-15 iaitu tahun 14 lebih pun dan terbentuknya kemudian Empayar Uthmaniyah pun semua gereja ditukarkan kerana mereka menentang dan terpaksa berperang untuk mendapatkannya. Tapi kalau saudara pergi ke Baitul Maqdis Dua gereja orang Kristian yang sangat terkenal itu gereja pertama adalah tempat lahirnya Isa alai salam yang dinamakan Nefertiti, lagi satu nama gereja itu adalah Sebenitza di mana jaraknya 8 km tempat Isa disalib. Kemudian dia ni tempat Kristian ni dia ada tiga mazhab. Dan tiga mazhab ni ambil seorang satu tempat sebab mereka berkelahi dan mereka mazhab berbeza. Maka tempat Isa disalib diperolehi oleh orang-orang Katolik ha, sebab tu Katolik ni dia kuat dengan rantai T tu sebab dia nak Pasal ada patung atau puncak bukit Isa di Salim tu. Manakala orang-orang uh, ortodok mendapat tempat altar. Altar tu tempat Isa dibaringkan dan dimandikan. Mengikut kepercayaan Kristian. Uh, sebelum dia dikebumikan. Tempat dia dikebumikan tu dipenuhi oleh kaum Koptik. Uh, orang Koptik ni, orang Arab ni kalau dia Kristian kebanyakannya adalah Koptik Kop. Terutamanya di Mesir. Uh, sebahagiannya adalah uh, di uh, Lubnan dan sebahagian kecilnya adalah di Syria. Jadi tontonlah perempuan. Uh, apabila Umar sampai dan dia mengekalkan kedua gereja tu, maka Umar pun bagi tahu kepada orang Islam adalah haram bagi kamu masuk dengan kuda ke mana-mana gereja Kristian. Uh, dan haram bagi kamu mengangkat pedang bagi mana-mana orang yang duduk di dalam gereja. Selain daripada tiga perintah Islam yang dalam perang tu, tak boleh bunuh kanak-kanak, tak boleh bunuh wanita dan tak boleh bunuh orang tua. Okay, itu yang terguna pakai Satu-satunya yang terguna pakai dalam sejarah perang Islam Yang di mana tempatnya Kutubahnya itu dibina Jadi kalau saudara berdiri di depan uh, apa ni Gereja tempat lahirnya Maria melahirkan Isa AS Di situlah dibina mimbar Di mana Umar sampai dan menyampaikan uh, Umar Umar Khattab sampai dan menyampaikan kutubah dia yang penting Tuan-tuan dan perempuan Kerana kedudukan uh, Masjid Al-Aqsa ni dia petak begini ya. Kawasan kota lama Berarti Sebelum Isra dan Mi'raj pun Kota itu telah wujud Kerana dia adalah kota purba yang lama Itu dipanggil Old City Dan Allah atur Semua peristiwa-peristiwa tiga agama Samawi ini Berlaku di atas tanah petak ini ha, Itu saudara tengok kalau gambar yang saya tunjuk tu Masjid 6 ni dia berada dalam petak ni. Ini masjid 6 ni ha, ya. Dia ada petak ni dinding petak ni lah, the wailing wall pula dinding ni kan dia, dia oleh kerana dia tanah gunung petak yang menjadi Al-Aqsa Haram Al-Sharif kepada orang Islam tu, yang sekarang direbut-rebut orang ni di sini tapi dia kaki gunung, gunung batu dia turun melentuk macam tu dinding tak jadi hujung masjid yang saya kata Masjid Abu Bakar yang dirujuk sebagai Masjid Al-Aqsa sebenarnya Masjid Al-Aqsa merujuk pada kawasan ni dia macam Masjid Al-Haram lah tak merujuk kepada tapak Kaabah tu di seluruh kawasan tu disebut majlis haram Maka ini juga adalah kawasan haram asyarif Kawasan tanah haram suci Maka besar dia macam ni Nak ditakdirkan Allah pula Di situ dia curam pasal dia tanah gunung Dia puncak gunung Hadidin ni tu lah yang saudara nampak Yahudi tu angguk tu Kerana dia angguk the wailing wall Kenapa Yahudi mengangguk macam ni Lebih kurang ni Kenapa Yahudi mengangguk di tembok ni Sedangkan di atas ini adalah majlis Al Aqsa. Kerana di bawah masjid Al-Aqsa itulah Haikal Sulaiman Iaitu yang kita belajar dalam sejarah Islam masjid jin Yang sekarang ni tak dinamakan masjid Sulaiman dan tak dinamakan masjid jin Kerana orang Islam tak mahu tuntutan orang Yahudi ni ketat dengan sebutan dia dalam kitab dia Maka kita menamakannya sebagai majid, masjid Malik bin Marwan Kerana kalifah Malik bin Marwan telah memulihkan masjid tu Nanti saya cerita selepas perang Uh, Salahuddin Al-Ayubi atau perang salib yang pertama 1095-1099 kerana ada 8 perang salib di mana perang salib ini adalah perang orang Islam dan perang orang Kristian yang terbesar nah, sebab tu saya katakan dalam sejarah ni tak ada hari ulama-ulama dulu dapat cerita tentang berperang dengan orang Yahudi tak ada perang sebab perang semua dulu adalah perang dengan orang-orang Nasara ataupun orang Kristian Ha, sebab tu saya beritahu pada saudara apabila saudara mendengar cerita atau mendengar orang menyampaikan kabar tentang Palestin tentang orang Israel maka tuan-tuan adalah orang yang menyaksikan tentang kebenaran al-Quran iaitu tentang laknatullah di mana mereka yang lahir pada zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampailah mereka yang wafat pada sebelum 15 hari bulan Mei 1948 tidak dapat menyaksikan kebenaran al-Quran kenapa bangsa ini menjadi bangsa laknatullah kecuali kita Ha, itu saya kira dari segi perketurunan Mengikut uh, kiraan adalah Setiap uh, satu generasi 40 tahun Dan saya kira bahawa Nasab uh, keturunan Rasulullah Yang paling dekat dengan kita Syekh Daud Al-Fatani adalah nasab yang ke-32 Maka saya ambil kira uh, Kita ini berada dalam yang ke-36 37 dan 38 ha, Begitu jarak waktu dia Kalau telah ada pun telah lahir Anak yang daripada generasi ke-38 Dan mungkin telah pun akhir balik uh, 38 Berarti tuan-tuan Tidak ada orang yang akan menyebarkan cerita Tentang Israel dan Allah Berdasarkan apa yang mereka lakukan Ke atas muka bumi pada hari ini Kecuali daripada keturunan kita Iaitu keturunan orang Islam Yang daripada generasi yang ke-36, 37 dan kita 38 Berarti orang-orang terdahulu Daripada Rasulullah sampaikan kepada sahabat-sahabat dia Dan sampailah kepada zaman uh, sahabat sampailah salafus soleh dan ulama-ulama yang hebat selepas itu mereka hanya boleh menceritakan tentang kejahatan orang Yahudi berdasarkan apa yang ada dalam Al-Quran kerana orang Yahudi menjadi bangsa yang kecil dan terpencil sejarahnya kecuali apabila 1948 dia tubuh dan merampas negara Palestin. Ha, yang saya kata tadi telah dia buat the Judaistic tu lepas tu 1917 dia berpakat dengan British Kemudian 1917, jatuh Empire Osmania British ni dapat menjaga mandat Dia tak panggil menakluk, dia panggil mandat Okey, oleh kerana dalam perang uh, Turki uh, Turki, Empire Osmania telah menyertai kuasa nuklear Nuklear, uh, neutral Kuasa neutral, dia tak mahu jual dengan pihak berikat Dia bersama dengan Jerman dan akhirnya kalah Bila kalah, Osmania ni tak mahu uh, Turki ni dirampas Maka salah satu perjanjian, Turki kena lepaskan Semua negara yang dia telah jajah di bawah Empire Islam dia, maka tu dia terpaksa lah merdekakan Libya, dia merdekakan semua negara-negara di Afrika di uh, Utara Afrika. Tapi uh, di wilayah yang dekat dengan tanah Arab, yang berkait dengan tanah suci dikatakan diberi mandat. Berarti Lebanon dapat kepada mandat uh, Perancis, Palestin dapat kepada mandat British. Ha, ini melengkapkanlah agenda Belfour 1917 di mana Parlimen British telah mengatakan bahawa British akan membantu orang Yahudi membentuk sebuah negara Israel mereka. Maka berbondong-bondonglah orang Yahudi datang. Dan pada waktu yang sama, kerana perjanjian ini tak macam sekarang semua orang tahu, dia adalah perjanjian rahsia, Balfour Eh? Ya, deklarasi Balfour adalah satu perjanjian kerahsiaan kerana seorang Yahudi yang terkenal di kalangan bangsawan Inggeris yang bernama Rothschild ni, Sir Rothschild ni dia pergi berunding dengan Arthur James Balfour dan Arthur James Balfour mana ni adalah wakil rakyat dia masuk berucap di Parlimen British dan Parlimen British mengundi untuk mengeluarkan usul bantulah Palestin untuk ada wilayah merdeka. Walaupun sebelum tu dalam perundingan British kata kalau kamu nak negara yang cepat adalah Zimbabwe. Ha, tapi orang-orang Yahudi tak mau daripada Resolusi Balfour 1897 200 orang ni sepakat Kita mesti pulang ke tempat kita Iaitu tanah Palestin Berdasarkan hujah Nabi Daud Itu yang ada Zionis tu Kenapa dikuatkan Zionis Supaya orang Yahudi tak berubah piagam dia Kalau British tawarkan tanah yang lain tanah, Tak lah, kena pegang Kerana deklarasi apa kerana prinsip sebuah negara Yahudi adalah berasaskan pada ucapan Nabi Daud di atas puncak Bukit Zion itu jadi Zionis merujuk kepada Nabi Daud maka itu saya nak bagi tahu pada tuan-tuan. Bila 17 orang datang sikit-sikit sikit orang Yahudi datang tapi tidak berundur. Sikit-sikit sikit orang Yahudi datang tapi tidak berundur. Tapi orang-orang Islam Palestin tidak mengetahuinya kerana mandat untuk menguasai Palestin adalah berunding dengan Raja Arab Saudi. Kerana Palestin ni tak ada raja. Dia telah dijajah oleh Osmaniyah, dia tak ada raja. Bila Osmaniyah Turki terpaksa ambil saja wilayah dia tu Turki, maka Palestin ni ter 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 terkontang kanteng Maka British waktu itu juga adalah orang yang menakluk sebagian besar daripada Saudi Dia kata ini adalah di bawah kendalian Saudi Mandatnya saja kepada British Jadi oleh kerana orang Islam tak ambil berat Maka datanglah orang-orang Yahudi Kalau mengikut pikiran sejarah ada banyak Sebagian sejarah yang membangga-banggakan orang Yahudi Dia kata ketika mereka menghalau keluar 700 ribu orang Islam Palestin Mereka hanya 48 ribu Sebagian sejarah yang lebih adil mengatakan bilangan mereka antara sekitar 180 ribu tapi oleh kerana mereka ada senjata lengkap sebab perang duduk lepas 1917 tu Yahudi masuk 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 berlaku perang dunia kedua bila berlaku perang dunia kedua mereka melengkapkan serampang dua mata iaitu orang Yahudi ditubuhkan sebagai the Jewish brigade brigade yang menyokong kerajaan British tetapi berketurunan Yahudi maka dia diberi senjata berperang orang Palestin duduk kerana bumi Palestin tak terlebat dengan perang dunia kedua Palestine Palestin tidak terlibat dalam perang dunia kedua dia tak macam Malaysia kerana Jepun langgar dia tak macam Eropah kerana Nazi langgar dia tak sama macam di apa ni bahagian utara Afrika kerana fasis Mussolini langgar jadi Yahudi ni tak Palestin tak terlibat Apabila tamat Perang Dunia Kedua, oleh kerana Empire British tak lagi mampu untuk menanggung wilayah-wilayah jajahan Kerana tuan-tuan pun tahu dalam Perang Dunia Kedua, British juga kehilangan banyak wang London juga dibom walaupun tak sempat dijajah British kena menyertai tentang berikat yang bersama dengan Amerika Syarikat Telah membantu membebaskan Perancis dan membebaskan separuh daripada negara Jerman, dia tak ada duit Jadi seperti mana dia merdeka ke India pada tahun 1947 dia merancang untuk memerdekakan Malaysia pada tahun 57 Maka tahun 48 dia nak merdekakan uh, Palestin. Tapi dia dah ada perjanjian yang saya kata uh, Balfour tu uh, Maka perjanjian tu dibuat kerana apa Kerana tanah Arab adalah tanah yang telah dua kali dalam sejarah Islam bangkit Pertama Andalus Empire Andalus yang bermula di Eropah yang menyebabkan Untuk tuan-tuan nak beritahu pada tuan-tuan Empire Andalus ni besar Sampai ke Portugal Lisbon itu adalah sebahagian daripada wilayah Islam dan pernah ada seorang Sultan Islam berada di situ. Ha, daripada Granada, Maloka yang saudara pergi sampai ke, ke Seville. Ha, saya suka Seville ni kerana Seville ni Sultan Muhammad Qabus ni adalah Sultan yang sangat hebat. Ha, tapi dia kalah dalam perang tahun 1013. Jadi jatuh Sultan Muhammad Qabus. Dan di antara Sultan-Sultan yang berada dalam Empire Granada, Sultan Muhammad Qabus saja yang daripada Salasilah Rasulullah SAW iaitu keturunan yang ke-10. Ha, dia besar Empire Islam ni. Jadi apabila orang Yahudi uh, tamat perang dan orang-orang Barat takut kerana ada dua kali kebangkitan Islam iaitu satu adalah Empire Andalus pada abad 7 hingga ke abad ke-12 satu lagi adalah Empire Osmania pada abad ke-15 dan jatuh dalam perang 1917 Maka itu oleh kerana Yahudi dan oleh kerana British dan Amerika berada dalam satu kamp waktu dalam perang untuk mengalahkan Nazi, Maka mereka bersetuju, harus diberi bumi ini kepada Yahudi Sekiranya Islam ingin bangkit sekali lagi, Yahudilah akan jadi buffer zone kita Berarti tembak, peluru berpandu, persenjataan kena ada Maka yang perwujudan sebuah negara Yahudi juga adalah kerana secara geopolitiknya Barat mahukan sebuah tempat yang mereka boleh menempatkan angkatan tentera mereka Kerana saudara harus ingat Apa pandangan orang lain tentang Islam? Berbanding dengan agama-agama samawi Dan agama-agama uh, filosofi yang lain Maksudnya saya sebut agama-agama falsafah ni Tao adalah agama falsafah Buddha adalah agama falsafah Kita okay. ni agama samawi Itu agama yang turun dari langit Islam lah kata mereka adalah Satu-satunya ajaran Yang menjadikan agama Sebagai wilayah peluasan kawasan Kerana ada perkataan Rahmatan lil'alamin Dan sampaikanlah dakwah Walaupun satu perkataan dan menjadi tanggungjawab orang Islam untuk menyampaikan kalimah La ilaha illallah ilah, Muhammad Rasulullah ke seluruh dunia. Maka itu orang, barat rasa takut. Maka dia kata sebelum berulangnya sejarah empire Andalus dan berulang lagi empire Ottoman. Maka eloklah kita bagi Yahudi ada negara dan Yahudi menjadi negara pemantau. Sekiranya ada lagi kebangkitan yang akan berlaku. Maka orang Yahudi lah menjadi aset kita untuk memusnahkan Islam. Ha, sebab tu kata saudara tahu kenapa Yahudi menerima. Ha, antara 8 hingga 20 bilion ringgit setahun dalam bentuk US dollar bererti 8 kali 4 32 bilion duit Malaysia okey 20 kali 4 adalah 80 bilion itu adalah subsidi persenjataan yang diberikan setiap tahun oleh Amerika kepada Israel tapi tidak dihutung sebagai hutang ah ha, dia bagi kerana kekuatan Israel ini akan mendukung prinsip bahawa apabila berlaku saja kebangkitan negara pertama yang akan memerang adalah orang-orang Israel ha, bagi menyelamatkan bagi mengekang wujudnya lagi sekali sejarah abad yang ke-7 abad yang ke-8 711 bermula empayar Andalus dan tidak berulang kebangkitan empayar Uthmaniyah pada abad yang ke-14 ha, sebab tu saya bagi gambaran kepada geopolitik kepada saudara kenapa barat akan turun menaja Yahudi dan bagi memastikan Islam tak bangkit cuma pendeknya hari ini kita tetang saya rasa agak masa nak habis eh? Ya? Eh? saya rasa dah pendek eh. Ha, sebab saya tak saya tak tak tak, tak pasti berapa minit masa saya. Cuma saya nak pendekkan kepada saudara. Apabila setiap kali kita bercakap tentang Palestin. Ha, salah satu daripada saudara kena jaga adalah hati saudara. supaya ha, saya kata tadi tidak dirosakkan, terutama bagi mereka yang telah menunaikan haji tidak dirosakkan tawaf saudara apabila ada kebencian dalam diri saudara. Kerana dalam tawaf kita di Mekah Kita telah melaksanakan satu perintah Untuk percaya bahawa orang Islam itu Apabila dia pulang dan berada di Padang Masya besok Tidaklah dia berbangsa-bangsa okay. Yang kedua saya nak beritahu kepada saudara Bahawa hari ini Dengan jatuhnya Palestin Berarti kita kehilangan uh, Tanah suci yang paling tiga kesuci uh, Iaitu Masjid Al-Aqsa uh, Di mana uh, Sulit bagi saudara untuk sampai ke sana Ha, dulu kalau pergi rombongan uh, tunaikan umrah ditawarkan untuk masuk ke Palestin tapi kadang sempadannya buka kadang sempadannya tutup dan sebesar-besarnya dugaan yang diberi syahid uh, secara nyata oleh Allah dan dipersetujui oleh secara ulama kecuali dua ulama berpecah pandangan ha di mana Syekh Yusuf Khardawi uh, mengatakan bahawa pengorbanan berani mati di kalangan orang Palestin adalah jihad dan balasannya adalah syurga manakala ulama-ulama Al-Azhar mengatakan Islam tidak menganjurkannya yang demikian tetapi selagi orang Palestin itu mati dan orang Palestin itu berjuang dia berjihad bukan kerana dia saja mendapat satu jihad kerana mempertahankan agamanya mengikut makasid mempertahankan hartanya mempertahankan keluarga keturunan dan nyawanya tetapi kerana tambah dia ada satu dia mempertahankan tanah suci iaitu Baitul Maqdis yang saya beritahu kepada saudara Kalau saudara ada rezeki untuk berjalan ke sana Kerana setiap pengembaraan ada ibrah dia. Saya kata kalau saudara nak pergi Bercuti ke mana pun lah. Sebab hari ini saya, saya berkongsi ibrah dia. Ha, Di mana dalam satu pertemuan saya dengan uh, uh, Datuk Arun Din Kerana kita telah menemui Ini live eh saya tak tak apalah orang tak anggap benda ni pelik eh. Kerana apabila saya balik daripada Uh, Masjid Al-Aqsa Dan saya menayangkan dokumentari saya Di mana seorang budak Arab kecil uh, mengekori sepanjang saya buat penggambaran Saya marah dia Sebab dia mengganggu saya Saya dah lah nak kena buat kerja cepat Sebab saya masuk ke, Saya tidak meniscihakan diri saya sebagai wartawan Saya meniscihakan diri saya sebagai seorang Arkitek yang nak merakamkan bangunan-bangunan lama Kerana saya nak mengadakan pameran uh, Arkitek saya so, Jadi pergerakan saya akan menjadi susah kalau saya ditangkap oleh polis Yahudi kerana menipu identiti. Ini saya buat kerja. Apabila gambar tu disiarkan pada tahun 2000, uh, 2005, jadi saya akan 2005, saya telah diberitahu oleh uh, uh, marhum uh, uh, apa ni Harun Din. Uh, dengan penuh rasa gementar dia pun gementar saya pun gementar Bawa bahawa ketika dia menunaikan ibadah haji pada tahun 1965 dia menemui kanak-kanak yang sama jadi dia dia dengar berita kata saya dah pergi ke Masjid Al-Aqsa gambarnya akan disiarkan di majalah tiga jadi dia pun tunggu tengok bila dia tunggu tengok dia nampak budak tu, budak tu ikut belakang kamera saya duduk marah, dia. dia duduk cakap masuk dalam saya punya mic, saya nak siap cepat sebab dia tangkap Yahudi, mati saya kalau dia tahu pergerakan kamera saya dalam masjid saya nak berpaka uh, maka itu uh, saya tak, tak anggap apa-apalah saya cuma anggap kata uh, Pak Arun lebih mengetahui kerana dia ulama, uh, jadi katanya itulah kanak-kanak yang meruntun bajunya dan bercakap dalam bahasa Arab ketika dia bertawaf yang diterjemahkan dalam bahasa Malaysia Ya Syekh dengarlah pesan aku Akan berlaku satu peristiwa yang besar kepada orang Islam Maka berhati-hatilah kamu ha, Jadi Harun Din ni dia duk orang tawah kan ha, Sama lah dia, dia cakap Arab dia faham Saya budak tu main pesan saya tak tahu apa Saya maki dia suruh dia bijau, Bising masuk suara ada dalam mic saya ha, Tapi saya beritahu pada saudara Bagi orang yang menyimpan dendam Orang-orang yang dalam hidup saudara sedikit kerosakan pada hati saudara telah berlaku di mana saudara orang yang banyak menyimpan dendam dan mudah membenci orang lain malah setelah saudara ingat dalam diri saudara dalam masa saudara hidup ada orang yang saudara benci sampai berpuluh tahun ha, kalau saudara menyimpan itikad yang elok melangkah masuk saja ke dalam masjid Abu Bakar maka gugurlah kebencian Sekalipun yang saudara benci adalah orang yang menipu saudara Sekalipun saudara benci adalah orang yang menghanati saudara Orang itulah yang saudara balik daripada masjid Dan saudara akan temui dia dan memaafkan dia Itu kelekar Abu Bakar membina Sa'ad Karamah Umar qatab membina masjid Abu Bakar Masjid Abu Bakar ni masjid utama Kerana solat waktu semua dijalankan di situ ha, Jadi kenapa? Kerana solat, kerana masjid tu dibina Apabila Abu Bakar dah tawan masjid di Aqsa Abu Bakar berasa sedih kerana dia pergi berperang tanpa perang Dia dapatkan Mahdi Aksar kan Maka teringatlah dia kepada Sa'ad bin Abi Waqas Apa jadi pada Sa'ad Sa'ad ni pergi melawan Empire uh, Parsi Tuan-tuan kita saja tahu Sa'ad mati di China Kita saja yang tahu apa berlaku pada Sa'ad Hinggalah Umar ni tutup uh, Hinggalah Umar khatab tutup mata Tak tahu dia apa berlaku pada Sa'ad kerana pada zaman tu dia tak tahu apa yang saat berlaku sebab sahabat. Rindulah dia kepada Tariq bin Ziyad yang pergi ke uh, apa ni Spanyol ke Andalus. Ha, maka itu kerana masjid itu dibina di atas kasih sayang, kerinduan seorang sahabat kepada sahabat-sahabat yang dia yakin dia akan tutup mata tanpa melihat sahabatnya. Maka masjid itu dibina dengan kasih sayang. Ha, sebab tu kalau saudara melangkah masuk ke dalam masjid tu kata ya Allah Tuhanku kerana ini adalah tempat ketiga paling suci yang kamu bina dan inilah tapak kerana tempat masjid yang saya kata tu kerana umma uh, uh, apa ni Abu Bakar Umar ni antara orang yang mendengar nabi cerita tentang Isra dan Miraj maka bila sampai dia diberi gambaran oleh Allah Subhanahu taala inilah uh, jadi maka ada tanda uh, ini burak maka tanda ada masjid burak Ha kan ha, itu dia tanda pula inilah kuah yang tempat nabi menyampaikan solat akhir. Ha, solat sebelum naik ke ke ke, ke Sidratul dan mendapat perintah yang baru maka dibina sebuah masjid. Ha, inilah ha, puncak gunung tu ha, di mana nabi naik ke Sidratul Muntaha maka dibina Dome of the Rock yang kubah emas tu. Kubah emas tu kalau saudara masuk kita boleh semayang tepi-tepi lah sepanjang tengah ni ni adalah batu gunung. Ha, batu gunung besar. Lepas tu dibina kubah Kubah tu melindungi batu gunung Yang Nabi Berdiri dan bermikras Kesedatun Muntaha Jadi ulama-ulama syafi'i ni Ulama-ulama al-sunnah wa jamaah Keempat-empat uh, ulama kita Bersetuju Tidak ada tempat yang ditandakan uh, Tapi ada setengah orang tu Dia kata di satu tempat lah Jadi ada dia buat menara kecil Kita masuk tangan pegang uh, Kata kau itulah tempat dia Tapi kalau saudara pergi dengan orang-orang Sunni sebagai penulis Dia tampak lah Bita'ah, bita'ah Ha, kerana ulama-ulama sepakat Dengan mengatakan itu puncak bukit Tetapi uh, Sayyidina Umar al tak pernah Spesifikkan di mana tapak kaki Nabi ha, Ketika nak ke Sedatun Muntah Kalaulah sadara Orang yang tidak mencintai Quran Maksudnya tak mencintai Quran ini Bukan apa baca Quran Lena ha, Dengar orang baca Quran pun Lena ha, Maka sadara turunlah bersolat di Masjid Malik bin Marwan Iaitu tapak asal Masjid Jin Dengan kata kepada Ya Allah Kerana datangnya aku ni Dalam waktu yang tergesa-gesa Dan tak dapatlah aku khatam Quran di sini Tapi berkat Masjid ni Jadikanlah aku orang yang cintai Quran Kerana saya beritahu pada saudara Semua orang masuk dalam Masjid tu Mengamalkan khatam Quran Kita kena solat di atas Sebab solat waktu di atas Jumaat dibuka di atas dataran Jadi Masjid Malik bin Marwan tu adalah Buat solat sunat Ha, tetapi orang-orang dari Iran, orang-orang Syiah dari Iran dan sebahagian daripada orang kita dihabiskan masa ee uh, khatam Quran di situ. Jadi kalau dia pergi dengan anak isteri kan, kan kita kadang-kadang kita orang pergi rombongan dia pergi anak isteri ni, dia ni tak meninggalkan masjid ni. Uh, anak dia datang hantar air, hantar apa, hantar apa kan. Eh? Uh, kerana itu kemuliaan uh, masjid tu. Uh, jadi Perjalanan ke Masjid Al-Aqsa yang kita nak rampas ni Bukanlah kita nak rampas kerana semata-mata Kerana dia tu Masjid Al-Aqsa Akan dia juga punya kelebihan yang sangat besar ha, Yang sangat besar ha, Kerana sejarah pembinaan masjid tu Dibina daripada tangan para sahabat ha, Jadi kalau di di Mekah ni kita tahulah Rasulullah ada jadi segala yang telah Rasulullah tulis yang telah Rasulullah sebut akan ada tapi dibina oleh para sahabat uh, jadi itu saya kalau ada soalan saya ambil lah tapi itu saya cerita panjang sejarah Palestin ni sangat panjang persejarahan ya. tapi saya tak fikir tuan-tuan berminat nak dengar sejarah dia saya ceritalah beberapa kelebihannya Karena saya pergi pada usia muda uh, usia di mana peluang untuk naik pangkat saya pergi dalam keadaan pejabat yang penuh dengan perlombaan politik Ha, saya pergi dengan keadaan ha, ha, saya ada orang yang garang agresif ha. Ha, tapi saya bagi tahu kata saya dah ke Mekah ha, saya dah pun ke Masjid Al-Aqsa ha, Mekah menyelesaikan ha, rukun haji tapi Masjid Al-Aqsa tarbiah ha, banyak pakar ha, masuk sekarang ni kalau satu orang datang niat dia menipu saya saya izinkan dia tipu saya bang dia terpinjamkan saya RM500 ha, saya kereta rosak Walaupun saya tahu duit itu akan dibelanjakan kepada orang lain Reda dia saya tipu Itu ha, saya beritahu cerita beritahu dekat bukan bukanlah riak ha, Tetapi Mahdi Al-Aqsa telah mengajar kita ha, Bahawa dalam jalan hidup ini uh, Tipu hanya ada Kepada seorang yang berburuk sangka Walaupun dalam Islam kalau kita mengaji Biasa tipu itu wujud Maka dosa tipu itu Kalau kita mengaji tasawur Di mana kita berjalan untuk mencari ibrah ya. Salah satu ibrah yang besar datang daripada Mahdi Al-Aqsa Tidaklah luka hati kamu kalau kamu ditipu Selagi kamu tahu kalau kamu ditipu Kerana ada kebaikan dalam penipuan tu Maksudnya seorang yang datang bagi tahu kereta dia rosak Tetapi Allah bagi gambaran kepada kamu Bahawa tidaklah dia tipu kamu kereta dia rosak Tapi duit kamu ini akan menjadi makanan Kepada anak isteri dia yang kelaparan Kalau datang satu orang dia jual barang Dekat kamu dengan harga yang tipu Barang RM400 dia jual RM600 Maka Allah izin untuk kamu nampak Belilah dengan harga RM600 Kerana wang ini akan dibelanjakan pada ibunya yang sakit sebab saya berjalan di 27 buah negara Di 600 monumen Islam yang terbesar Daripada Asia Barat, Asia Tengah, India Sampailah ke, ke Masjid-i-Aqsa, Mekah dan Madinah Saya beritahu kepada saudara Mekah dan Madinah akan melengkapkan kita Dengan rukun haji Tapi kita sampai ke masjid aqsa ni Kita bebas sikit sebab tak ada rukun Maka perkembaraan kita mencari diri Sebab tu kalau kita baca Imam Ghazali Imam Ghazali ni Apabila Imam Ghazali ni lahir tahun 1058 Ulama' suhur Orang yang hebat Kalau dalam kacamata Islam ni Imam Ghazali berada dalam status Imam Ghazali Tapi dalam kacamata orang Barat Imam Ghazali dianggap sebagai cendekiawan Islam yang paling cerdik ha, Yang paling cerdik ha, Sebab Imam Ghazali ni di mata Barat dipanggil Al-Ghazal Kerana kemahirannya dalam enam ilmu ha, Barat mengakui bahawa cendekiawan Islam yang paling tinggi rentas ilmunya adalah Imam Ghazali Imam Ghazali ni duduk di Turkurasan. Kerana ilmu dia banyak. Sampai satu masa datang kegentaran. Nah, ini saya cerita perjalanan orang yang berilmu pula. Kalau tuan-tuan rasa ilmu tuan-tuan banyak, tuan-tuan pandai dalam banyak benda, ada satu tempat yang akan menggugurkan segala ilmu saudara dan mengembalikan kepandaian saudara kepada umat yang lain. Jadi Imam Ghazali ni dia rasa ilmu dia banyak sampailah pada usia dia 42 tahun telah datang satu kegentaran di mana dia bertanya, "Apakah ilmu ini akan membunuhku?" Ha, jadi pada tahun 1092 Imam Ghazali ini keluar merantau Dia keluar merantau Dia meninggalkan kampung halaman Dia di Tor Khorasan, Iran ha, Dia pergi ke Mekah, Madinah Di Masjid Al-Aqsa Dia duduk lama ha, Kemudian dia patah balik ke Damsyik Barulah dia menulis kitab-kitab yang hebat Di antaranya adalah Iyyah Ulum Udin" kitab-kitab yang saya jual dalam live saya tu. Ha, saya, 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 tak bawa buku, saya tak sesuai jual buku di masjid kerana bukan tuan-tuan beli kat saya, tuan-tuan beli pada penerbit buku tu. Jadi ha, saya tulis, saya kata salah barang siapa yang berkembara uh, walaupun uh, uh, di Mekah itu dah kalau kita buat haji, kita ada syarat haji, kita buat umrah, kita buat syarat umrah. Ha, cuma di masjid Aqsa ni ha, apa dia? Ha, dia tak ada je 500 pahala kalau solat tapi saya bagi pada tata setiap masjid Barang siapa yang masuk solat di tempat Nabi solat Selepas tu dia tidak mencintai solat sunat oh, Aneh eh? Uh, orang yang masuk uh, ke masjid yang nak, Kan dari bawah Doom of the Rock tu Dia kira dua masjid, dua dalam satu kubah Kubah emas tu uh, Bagian atas dia wanita bersolat Jumaat Dia ni di kalangan mazhab dia pun, Perempuan pergi solat Jumaat Laki-laki semayang solat Jumaat yang sana Masjid tu dikhususkan wanita solat Jumaat Kan batu yang saya kata tadi tu Dalam tu ada gua Agwa tu nabi solat. Uh, oleh kerana kita di situlah satu-satu tempat yang kita pergi kita solat sunat. Uh, tapi kalau kita niat betul-betul ya Allah Tuhanku, dengan aku bersolat di sini. Jadikanlah aku yang semua mencintai solat sunat. Insya-Allah. Saudara so, solat sunat doakan kalau beberapa hari ada tu duduk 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 sebab kita nak berebut ah uh, khasiat masjid ni. Tak dapat semua rebutlah satu. Ah uh, macam saya ni orang yang Pemarah orang yang kuat bersteru. Jadi saya pilih Masjid Abu Bakar lah. Kali kedua saya pergi pun saya lebih lama di Masjid Abu Bakar dengan mengatakan Abu Bakar segala bentuk kasih sayang kau, segala bentuk apa yang kau rasakan kepada teman-temanmu yang pergi, yang kau yakin kau tak akan jumpa mereka di atas dunia ini kerana mereka akan mati dalam perang, ataupun mereka akan mati dalam perjalanan Islam waktu kau putuskan nak naik kaligrafi tulisan nama-nama sahabat ni bagilah Sebahagian kepada aku Kecintaan kau kepada sahabat-sahabatmu Supaya aku juga boleh hidup ha, Kalaupun tak boleh mencintai orang yang tak, aku tak kenal Tapi insyaAllah lah Kalau orang tu dah jadi sahabatku Akan aku cintai mereka Seperti mana kamu mencintai sahabat-sahabat Yang telah berpisah dengan kamu Kerana semua orang daripada kamu Telah bergerak meninggalkan bumi Mekah Demi agama Allah ha, Itu saja. Kalau ada-ada soalan saya jawab Kalau tak ada uh, Saya pun tak pakai jam ni Jam saya tak mana ada tahu siapa nak tanya apa saya jawab lah tak, tak, tak. kalau tak ada apa, serah pada pengusi masjid lah saya, saya tamat di sini pun ha, tak apa, tapi kalau siapa nak tanya apa saya jawab lah. tapi saya syukur Alhamdulillah kerana selama dua, ni tahun yang ke-10 tolak 2 tahun 2020 dan 2021 tak boleh buat saya rasa ini masjid paling ramai orang ada di universiti lain lah kerana dipaksa oleh cikgu dia dipaksa oleh guru dia tapi di universiti pun saya tak akan cakap tentang hal-hal yang bersifat uh, ibrah ni kerana perkongsian universiti saya akan cakap tentang sejarah ya. tapi dengan tuan-tuan berada dalam masjid masjid adalah tempat yang mulia untuk cakap tentang karamah dan untuk cakap tentang kelebihan atau ibrah perjalanan satu-satu tempat maka saya berkongsi dengan saudara Bila sampai di sana, Umar yang menentukan. Karena Umar ada dalam cerita Rasulullah. Bila cerita Rasulullah balik pada Israq dan Mi'raj ni, kan jadi fitnah. Orang Islam pun terbelah dua. Ada yang tak percaya. Hingga last kali itu yang naiknya nama kehebatan Asidik As tu. Kenapa Abu Bakar nama Asidik? As Kenapa bila Muhammad balik cerita tentang Israq dan Mi'raj, orang-orang Islam yang baru masuk yang masih goyang agama dia ni, pergi rujuk kepada Abu Bakar. Abu Bakar dapat asidik As ni kerana dia adalah seorang yang mengiyakan apa sahaja cakap Muhammad. Jadi Abu Bakar kata, "Ya." Sebab itu Muhammad yang kata. Ha, salah satu peristiwa yang memberikan uh, Abu Bakar gelaran asidik As kerana ketika sebahagian orang Islam mencurigai perjalanan Isra' dan Meraj Abu Bakar kata ya, bila Umar kata ya, yang lain pun ikut. Ah, ha, itu kelebihan Abu Bakar. Tapi Umar antara orang yang mendengar cerita tu bila Nabi balik, Nabi cerita. Umar dengar. Jadi kan masjid tu Umar yang tawan. bila dia pun bagi kunci masjid tu Umar pun masuk. dengan kelebihan Umar sebagai sahabat. Dengan kelebihan Umar yang telah mendengar cerita Rasulullah Umar yang tanda. Jadi kan Nabi sebut aku berjalan ni berapa nafas aku sampai kat sini. burak berada dia. Jadi di tempat tu enam kawasan penting tu ditanda oleh Umar. maka tu Umar kata di sinilah tempat Nabi turun waktu sampai daripada Mekah maka ditanda masjid tu dinamakan Masjid Abu Bakar kerana menghormati Umar tu bagus dia tak bubuh nama dia dia bubuh nama Abu Bakar dia namakan Masjid Abu Bakar yang sekarang tu orang duk bergaduh Masjid al aksa Masjid al aksa tak ada masjid dia adalah merujuk kepada kawasan Haram Asy-Syarif cuma masjid kita solat waktu kita solat apa berlaku di Masjid Abu Bakar ha, jadi kalau tunjuk gambar ni orang duk berkelahi ni jangan kelahi dia bukanlah tentang sebuah masjid dia ada tentang kawasan haram asyarif sharif yang dinamakan Masjid Al-Aqsa di ha, dia umat tanda lepas tu naik dia tanda sebab tu kedudukan Masjid Burak ni kata tuan keluar Masjid Burak ni kena ada rezeki betul lah kalau orang Palestin tu menyampah tengok kita tak ada bagi dia kunci dia ha, sebab masjid tu pula harus mendapat kunci untuk masuk bersolat dia bukan masjid yang dibuka ha, jadi kerana bila tapi kita ni orang Malaysia pergi ni minta apa pun Yahudi bagi, minta apa pun orang Israel bagi. Sebab orang apa Palestin bagi sebab baik dia dengan kita. Jadi saya pun dibagi kunci dan dia masuk. Ditemani oleh seorang kanak-kanak. Ha, masuk. Sebab dia tak dibuka. Ha, macam biasa janganlah pula lepas tu pi pegang besi tu, ting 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 dengan mengatakan besi tu tempat buruk dia tembak, buka tempat buruk dia tembak, tak ada kena mengena. Besi tu dibina oleh penjajah Kristian bila Kristian berjaya menakluk Masjidil Aqsa 88 tahun dalam perang salib yang pertama. Di mana mereka menang Perang Salib Pada tahun dia lancarkan Perang Salib Pada 1095 Tahun 1099 dia menang Kemudian 88 tahun orang Islam dapat balik Apabila uh, Salahuddin Al-Ayubi Dilantik menjadi uh, Sultan dalam Empire Fatimah yang kemudian dikenali sebagai Empire Ayubiah, dia menang perang uh, Dia menang, dia baiki uh, Itu semua tempat tu uh, Tak perlu diperdebatkan uh, Kerana semua ulama' sepakat Ha, kecuali orang syiah lah sebab dia tak terima sahabat Nabi ni ha, Jadi ulama-ulama kita semua sepakat Tanpa ada yang mencabarnya Bahawa apa yang disebut oleh Umar yang telah ditanda Kemudian tanda itu ada binaan dia Dan Bila Umar sampai dia tanda tu di ha, Jadi binaan tu kemudian dirujuk-rujuk oleh orang ke kemudian ha, Sebagai enam kawasan yang disebut sebagai kawasan masjid Dalam masjid di Aksa Ada lagi soalan yang lain? Tak ada semua orang nak sarapan ayah ya. Ah tak ada. batu tergantung ni tak ada sebab dulu orang tak boleh masuk Israel. Ah, jadi orang pun ceritalah pasal Masjid Al-Aqsa ni kerana Israel tawan kan. Eh. Jadi banyak cerita dia bukanlah batu tergantung. Ah, puncak gunungnya begini eh besarnya kalau dalam ni senang ni pasal kedudukan Dome of the Rock tempat yang dikatakan masjid tergantung ni macam masjid ni. Ha, cuma kita boleh semayang, kita boleh solat di tebing-tebing ni. Ha, ni kiblat dia tu kan, kita akan patah balik sini lah solat. Tebing sebab ini batu gunung. Batu gunung ni tinggi pergi sampai ujung tempat yang jemaah perempuan tu duduk. Jadi masjid tu gunung. Jadi kita hanya boleh bersolat sunat di tebing dia ni ya. Ha, kerana dung tu dibina untuk melindungi ha, puncak di mana nabi bermikraj ke sidratul muntaha. Okey. Karena dia batu gunung di dalamnya ada sebuah gua. Ha, jadi gunung ni pintu gua. Gua tu kecil yang kita turun. Kalau kita solat ni 20 orang pun dah padat. Ah ha, selalunya orang pergi gile-gilelah. Tengok ha, sebab tu saya kata ah uh, tak ramai pun orang nak bersolat di situ ha, Ramai orang memilih ha, Untuk berada di masjid Utama Tapi ramai orang yang ha, Irtiqaf Dia memilih Malik bin Marwan Sebab saudara tengok lantai tu luas kan ha, Ni sini kecil je masjid Abu Bakar Yang ha, sekarang jadi Kononnya masjid Alsa. Tapi sebawah penuh lantai tu Malik bin Marwan Khalifah Islam dia bina masjid Jadi kalau kita turun ni Tiga kali luas masjid tuan-tuan ni Ha, sini sampai sini, sampai sini, sampai sini. Itu dua masjid bawah tanah yang diukur pada keluasan tapak asal masjid jin yang dibina oleh Nabi Sulaiman tapi tak siap. Ah, ha, yang itu yang dituntut oleh orang Yahudi kerana Sulaiman ni adalah raja mereka dan Sulaiman membina masjid itu sama seperti Ibrahim membina Baitullah. Kan Kaabah pertama orang Islam. Dia kata itulah haikal rumah suci kami yang pertama. Ah, ha, itu yang dia nak. Ha, penentuan ha, dibuat ha, oleh ha, Saidina Umar Kata ha, dan kesemua ulama ha, setakat ni saya tak nak jumpa lagi lah orang berkelahi tentang ketetapan tempat tu ha, pandangan syiah, pandangan lain kita jangan tengok lah tapi sama-sama pandangan kita di bawah mazhab al-sunnah wa jamaah ha, tak ada seorang mempertikaikannya kerana catatannya jelas, persejarahannya jelas monumennya jelas, sebab sebab Abu Bakar cakap ya, para sahabat turut bina jadi tempat tu tak tak berdolak dan tak berdalik Cuma kemudian tu oleh kerana bukit tu luar Datanglah macam-macam orang Dia kata tang ni Dia perbina lah satu menara Di mana ada minyak atar yang wangi Tuan-tuan masukkan tangan Tuan-tuan boleh bernazar ha, Tapi oleh kerana Nasir Sahabat saya seorang Palestin yang orang yang alim Segala benda bida'ah dia tak bagi saya buat lah. Macam saya pergi makam apa ni di uh, Uzbek. Sama je kita kan dengar Uh, Imam Bukhari Imam Bukhari daripada kecil kan Makam Imam Bukhari ni disembunyikan sebab keturunan Imam Bukhari adalah keturunan yang berpegang kepada Sunni. Tetapi Uzbek adalah sebuah negara yang lepas komunis jatuh. Uzbek ni menjadi sebuah negara wahabi. Ha, uh, kan, ramai yang -am, mazhab dia wahabi. Jadi, pusara tu, kaum keturunan dia tutup lah. Tak boleh lawat. Uh, tak boleh lawat kita orang Islam ni bila pergi-pergi saya kata minta izin dan tolong cakap pada keturunan dia kata ada orang daripada Malaysia main jauh nak tengok makam Imam Bukhari jadi main lah anak cucu dia yang pegang kunci tu kita bila masuk Malaysia ni perlu lah dah sekali kena tampak <laughs> kan Oh, kita kata tempat kita batu nisan semua boleh peluk Anak cucu dia tak bagilah dalam dia dah macam gua atas tu masjid di bawahnya gua ha, makam sebab dulu dia mati masjidnya tak besar bila datang macam-macam empire king temu apa semua di maka dibesarkan masjid jadi makam dia tu macam gua kecil je lah kita pun angkatlah lah tak ber pam solat di atas bukan dalam kubur <laughs> jadi ha, banyaklah pengajaran kita dapat jadi samalah saya cerita ha, jadi tuan-tuan pergi dan saya berani jamin kalau satu hari Allah izinkan tempat tu menjadi uh, tempat ni dengan Mekah adalah tempat uh, berkembara untuk melaksanakan hukum haji uh, tapi Al-Aqsa tempat adalah berkembara uh, untuk pastikan kita dapat mengenal diri uh, sebab saya fikir dua kali saya pergi tu saya dulu ni kalau nak bergaduh tak jumpa orang orang tu saya nak pukul bayang-bayang dia pun okey uh, orang kata jumpa bayang pun pijak uh, eh, tapi Bilal Sampai satu masa uh, Saya sangat bimbang uh, Kerana saya dah ada anak Dan satu-satu yang saya doakan Kali kedua saya pergi majlis diaksa Saya doakan uh, Bahawa tidak ada seorang pun Kalau boleh Tidak cedera tubuhnya Dan tidak cedera hatinya kerana saya uh, Lepas saya balik tu saya rasa uh, Satu perubahan yang besar tu adalah ditipu orang pun saya rasa lebih kesian pada orang yang tipu saya berarti mungkin dia memerlukan lebih banyak uang berbanding uang yang dia tipu saya mungkin mak dia sakit memerlukan seribu tapi dia mimpu tipu saya enam ratus ya. Ha, mungkin ketika itu keluarganya lapar dia tipu saya dengan barang palsu berharga RM50 tapi kelaparan keluarganya berharga RM100. Tak jumpa tempat ni kecuali pada satu malam saya balik dan saya bertanya pada diri saya. Tak dapatlah mimpi kita ni orang biasa-biasa. Orang biasa-biasa Allah anjurkan dengan cerita Biasa-biasanya, jadi teringat tak adalah Mimpi, main, oh, tak terti Saya nak cerita, ha, cuma pada Satu hari saya bawa kereta Saya bertanya kepada kenapa tiba-tiba uh, uh, Saya dianggap Bodoh oleh ramai, saya ni di kalangan Kawan-kawan, dikenali sebagai orang yang mudah ditipu ha, Tapi saya tak pernah Rasa pelik, satu hari saya naik kereta Patah balik daripada Kuala Lumpur, selepas saya Ditipu RM800 dengan barang yang Sebenarnya harga RM400.5 Dan saya rasa gembira sebab saya tahu mata orang yang sedang menipukan saya itu adalah bukan mata seorang penipu. Mata orang yang berada dalam keadaan sangat susah dan memerlukan wang. Bila saya naik kereta balik, uh, malam pukul 3 pagi, barulah saya tahu, oh dulu saya pernah berdoa di Majlis Aqsa. Uh, Kerana saya ke Majlis Aqsa dulu, barulah kemudian saya menunaikan haji. Uh, saya kena pernah pernah saya kata itulah kelebihan. Ya. Uh, saya ingat itu saja lah kot. Eh. Uh, dah serah simak. Uh. Hmm. Ha. <laughs> saya dengan Pak Arun ni ada malu-malu. Ha malu-malu ni adalah sebab saya uh, ketika Akbar menyiarkan Harun Din uh, rawat tu kan. Kan dulu ada kolom surat khabar. Uh, perawatan Islam Harun Din tu. Saya yang tulis. Pak Arun ni sibuk je tak ada masa menulis. Setiap hari Selasa saya akan pergi rumah dia pukul 4 pagi. Empat pagi Dia pun bangun lepas dia solat malam Saya tak solat malam lah Saya sampai kerana bekerja Masuk pasang tip Saya pun tulis apa yang tuan Tip berjalan Kerana saya akan bertemu Pak Arun sebulan sekali Terus ambil empat cerita dia Daripada pertuturan lisan Yang Saya salin dan tulis Jadi saya dengan Pak Arun ni rapat Kerana saya pernah menjadi penulis kolom dia Sampai satu masa lagi lah rapat Pak Arun Din ni pergi menunaikan bila sampai satu hari tu Pak Arun Din bagi tahu Zainal you kena mai kali ni awal sikit sebab uh, Pak Arun ni dengan saya dia tak bahasa diri dia datuk dan dia, dia tak bahasakan diri dia guru. Uh, dia kena uh, bapak bapa nak pi Mekah ada orang ajak teman buat umrah saya pun lari. Itu pada tahun dia dia umrah. Uh, kemudian saya tulis lah, tulis-tulis saya kata dekat pejabat saya ni, Pak Arun nak pergi umrah, dia dah tulis berapa episod kita belum bayar lagi dekat dia duit. Pejabat saya pun keluarlah, uh, bayar yang pertama 15 episod kali 200 ringgit, duit Pak Arun ni RM3,000. Saya pun pergi-pergi hantar cek kat Pak Arun. Pak Arun tak tahu apa ada dalam envelope, dia pun ambil bubuh. Cek sekeping, dia ingat surat apa, dia pun bubuh dalam cek. Dia balik daripada Mekah, uh, dia balik pada umrah, dia tuis telefon saya. Zana datang rumah saya sekarang, saya tahu, tak boleh Pak Arun. Ah, petang sikit saya boleh pergi rumah Pak Arun Tahu tak Pak Arun tak keluar rumah satu hari Balik daripada Mekah Nak pastikan dia jumpa saya dulu Lepas tu baru dia akan selesai urusannya. Dia kata Zainal ni duit kamu Rupanya cek saya bagi dia RM3,000 Dia standby duit RM1,500 Sebab dia kata dia menulis saya bercakap Jadi umrah dia tu tak aman tahun tu Kerana dia tidak memulangkan hak saya Jadi dia kata saya cari cari apa pasal umrah saya cacat tahun ni hinggalah saya diberi gambaran saya tidak memulangkan hak kamu. Saya sampai sampai dia bagi saya duit bahagian saya tu dia peluk saya saya rasa dia rasa lega dalam hidup saya ha, kerana saya kata Pak Arun kerja saya saya dibayar gaji lain ha, dia kata tak apa tu dunia yang saya pi ni saya tanya pasal apa umrah saya tahun ni sangat buruk adalah kerana saya telah mengambil bahagian yang sebenarnya hak kamu. Jadi hujah saya ni hujah dunia lah Saya menulis ni Pak Arun tak payah bagi saya duit Sebab ni kerja saya Yang bayaran tu kepada Pak Arun oh, Tapi dia bagi kita hujah akhirat kita susah lah Kita kata saya pun ambil balik pun bagi tau dekat bos saya Nak kena istihar lah duit ni Bos saya kata ambil je lah. ha, Duit tu tak dah sampai di rumah pula Kawan saya daripada kolam, kolam terangganu telefon ha, Musim buah Buah apa? Yang top di Terengganu, buah mahal macam langsat tu kita panggil apa? Dukung, musim dukung. Jadi kawan saya dalam kesusahan, tahun tu dukung pak dia berbuah dengan lebat. Jadi dia kata dia perlukan lori untuk bawa dukung ke Kuala Lumpur. Saya kata berapa sewa lori? Seribu setengah cantik, main ambil duit. <guluh> jadi petang lepas asal dapat duit Din, malam lepas isyak duit tu pergi ke Kepung, sebuah kampung Kepung di Terengganu untuk orang keluarkan buah. Lepas tu yang tanya tentang budak tadi tu rasa ada banyak saya nak cerita dalam majlis macam ni jadi fitnah. Ha, jadi beberapa orang kemudiannya telah menerima, saya juga menerima ha, diberitahu bahawa kanak-kanak tersebut akan muncul di sebuah masjid ha, di Kuala Lumpur. Ha, beberapa orang pergi, tapi saya tak pergi. Sebab saya sentiasa menjarakkan diri saya daripada benda-benda yang tak terbawa oleh saya. Sebab arwah bapa saya pesan, ha, kamu tidak, bapa saya ni dia kenal lah anak dia. Dia beritahu kata, sesungguhnya Zainal kamu akan lahir sebagai orang biasa, mati pun sebagai orang biasa. Jadi janganlah kamu impikan apa-apa benda yang luar biasa. Jadi saya suruh saya sekolah jadi cikgu. Ha, jadi sejak tu saya pegang. Jadi walaupun apa benda kepada saya yang datang dalam bentuk luar biasa, maka saya akan menjauhi diri daripada dia. Jadi bila kanak-kanak tersebut akan muncul di sebuah masjid di Kuala Lumpur, maka saya diberitahu akan ada di masjid. Saya tak boleh sebut dah sebab tuan-tuan pakai anggap masjid tu khamat lah pula. Ha, jadi hanya dua orang yang dapat pergi, tapi mereka tidak dapat menerima apa-apa maklumat ha, kecuali dilambai tangannya lah. Ha, jadi Pak Arun pun tak pergi ha, Kerana dia berada di tempat lain dia, Saya pun dia beritahu ha, Jumat ni terlepas solat Jumat Budak ni akan berada di sini Saya pun tak pergi Saya solat Jumat di tempat lain ha, Jadi dua orang yang lain tu pergi Lepas jumpa saya dan beritahu Kata dia tak ada rezeki lah Budak tu hanya melambai dari jauh Dan kemudian hilang dalam ramai jemaah Yang keluar daripada lepas solat Jumat ha, Jadi cerita-cerita macam ni Untuk saya sebuah cerita sahajalah ha, Sebab saya berpegang Dan dulu pun Masa saya baik dengan arwah Pak Arun pun dia mau pesan kat saya ha, Kata Yang saya buat kerja Allah ni elok lah jangan tukar lah hidup saya Nak jadi bomo ke Nak berubat ke Nak rawatan Islam ke Nak jadi ahli sufi ke Jangan Yang kamu pilih jalan hidup ni sana, Dia kata dah Dah elok lah ha, Jadi Saya pun tak panjang lah Jadi banyak Pengalaman-pengalaman -pengalaman Yang kalau saya dapat ha, tentang hal-hal yang bersaitan dengan kegaipan Saya tak ambil, saya, tak saya, tak, saya takut saya tak terpandu ha, Nanti sesat ha, Tapi saya cerita tu apa yang Pak Harun kata sama Pada dia Pada saya saya jumpa budak tu Saya maki dia betul-betul Saya tengah duduk shoot dia bising ha, Kan jadi Kata Pak Harun pula Inilah kanak-kanak yang sama aku temui Dalam musim haji tahun 1965 ha, Itu Pak Harun lah saya, saya tak ada dua kali tengok Sebab saya tak ada dalam haji tu ha, Jadi saya kata itu adalah bahagian uh, Yang Allah bagi pada Pak Harun Tidak pada saya Sebab saya jumpa sekali tu kan ya. Bila datang orang bagi tahu tentang kali kedua, maka saya pesan, ingat pesan bapa saya jangan masuk ke satu tempat yang kemudian kamu menjadi keliru. Ha, jadi tempat-tempat yang kita nak kata budak ni siapakah dia mak laikat jadi kata bapa saya kata hang dilahirkan sebagai orang yang biasa-biasa buat kerja yang biasa ya. Saya, ha, saya tak pergi lah saya tak pergi. Ha, itu sajalah yang yang saya jumpa tapi saya saya suka tuan-tuan berdoa supaya Palestin balik. Karena sebahagian daripada daripada karamah yang boleh mengubat orang Islam adalah mengubat hati orang Islam, boleh mengubat akhlak orang Islam, akidah orang Islam, jiwa orang Islam, cara orang Islam berfikir adalah karamah yang ada di pekarangan Haram Asyarif ataupun Masjid Al-Aqsa. Dengan itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala yang baik daripada daripada Allah, segala yang buruk itu daripada kelemahan saya. Kita akhiri dengan tasbih kifarah.